Makan gak? Yang buat kerja sekejap. Orang rasa macam sakit dah bulan hati. Gasik dah sampai. Main tadi orang makan malam kak? Nanti dia cakap, tak boleh lah ni macam aku. Dah tu. Lauk sotong as. Dengan lauk sayur. Orang kan makan nasi goreng. Dia orang makan nasi goreng, mesti tak makan benda tu. Sayang, pagi tadi sekarang lemak basi lauk sotong as. Tu memang tadi ada makan. Lauk sayur tu ada ratang memang tadi. Terlupa. Orang terlupa nak masukkan. Orang pakai udang kering. Udang kering pepai. Letak sekali dengan ikan bilis. Akak ambil barang kau apa? Ambil barang elektrik kau apa? Orang lepas.
baik semua. Saya lupa saya cakap dekat Nazatul channel dan dekat Nazatul lah. Tak share video komen belum ni saja. Bye.